3 minggu lepas, korang dah tengok semua progres cat baru yang aku hantar dekat Bro Autopaint Garage ni. Dan dalam masa 3 minggu yang lepas, semua progres berjalan dengan lancar. Dan kali ni aku akan revealkan direct terus dekat korang. Korang dah tak sabar nak tengok kan? Let's go! Let's play. Dan dengan rasminya, inilah colour baru dekat Beza aku. Dan colour ni dikenali sebagai Amazon Red. Dan aku harap korang semua boleh terima colour baru aku ni adalah warna merah dan bukan lagi colour biru. Untuk grill bumper depan ni, aku dah cat jadi warna glossy black. Barulah matching dengan colour baru. Dan untuk body kit belakang ni, aku dah buat full colour body. Side skirt ni pun sama, aku buat full colour body. Dan dekat sini korang boleh tengok progress waktu dorang cat kereta aku. Dan yang specialnya kali ni, aku decide untuk menggunakan clear coat high-end Robelo Chronox 510. Dan dia merupakan ultra high solid clear coat. Yang mana dah pernah guna, mesti tahu padu tak padu. Dia lagi kilat dan lagi tahan lama. Dan inilah hasil colour baru aku yang dipadankan dengan clear coat Robelo Chronox 510. Memang berkilat macam cermin. Dan untuk looks colour merah dekat Beza aku ni, kadang-kadang dia nampak warm and spicy sikit, macam merah cili. Jadi, kalau ada yang buta warna, mesti diorang akan cakap kereta aku ni sama macam warna Ori Pro 2. Tapi sebenarnya memang berbeza. Yang penting base colour dia tetap warna merah. Dan untuk cat kali ni, aku terus buat cat luar dan dalam. Dekat sini korang boleh tengok kekemasan cat warna dalam dekat Angah ni memang kemas. Buat kerja pakai hati yang ikhlas. Patutlah Angah ni pernah masuk TV. So, inilah hasil colour baru daripada Angah Bro Autopaint Garage. Kalau korang nak cat kereta, nak touch up, nak cat luar dan dalam, korang jangan risau, jangan ragu-ragu. Roger je Bro Autopaint Garage bertempat di Kampung Melayu, Subang.